Allahumma alaika bi Quraisy. Ya Allah jatuhkan hukumanmu kepada Quraisy. Allahumma alaika bi Amr bin Hisham. Ha, nah, ini kenapa Nabi khususkan karena banyak kelompok Quraisy. Ada Quraisy yang baik dan ada Quraisy yang jahat. Maka Nabi khususkan sebutan tadi Quraisy yang dimaksudkan. Allahumma alaika bi Amri bin Hisham wa huwa Abu Jahl. Allahumma alaika bi Utbah bin Rabi'ah wa Shaybah bin Rabi'ah wal Walid bin Uqbah wa Umayyah bin Khalaf wa Uqbah bin Abi Mu'ayth wa Umarah bin al Walid Nabi sebut satu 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 nama mereka fa qutilu kulluhum kesemua mereka yang disebut nabi nama oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam semuanya mati yauma badrin illa Umarah semua mati pada perang badar dan Nabi tunjuk satu persatu tempat mereka akan mati Dan ada pernah dalam satu riwayat dalam, dalam riwayat Imam Al Bukhari radhiyallahu anhu, anhu kana yusalli inda Ka'bati, fajam'un min Quraisyin fi majalisihim. Ketika Nabi sedang solat di Ka'bah, ini salah satu bentuk kesakitan ataupun azab, keburukan kejahatan yang dilakukan oleh Quraisy kepada Sayyidina Rasul. Kalau kita baca kisah ni, kita tak ada apa. Kita pergi duduk mengajak, kita buka pondok, kita mai apa ni sakat kalau kata orang tak mai kelas sakat orang duk kutuk dalam Facebook orang duk maki dalam TikTok kalau duk buat live pun semua kali pok tu ialah. dan itu pun kita dah rasa memang perjuangan kita ni besar masya-Allah tak <tuh>. ada apa sebenarnya kalau dibanding dengan Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam kalau kita baca sirah Nabi kita tak ada apa Nah, dibandingkan dengan apa yang dihadapi oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kita datang ke kampung, kita lahir di kampung yang telah memeluk agama Allah Taala. Kita belajar agama Allah Taala dan kita balik menyebarkan agama tersebut. Di tempat yang orang tadi, orang di tempat tersebut telah memeluk agama Allah Taala. Bayang kalau datang ke tempat yang tak ada siapa kenal Allah pada waktu tersebut dengan hak pengenalan. Kemudian disebarkan agama pada waktu itu dan disakiti bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam pelbagai bentuk kesakitan. Macam nak? Dan ini salah satunya. Annahu kana sallallahu alaihi wasallam yusalli indal Ka'bah. Nabi sembahyang berhampiran dengan Ka'bah wa jam'un min Quraisyin fi majalisihim. Hadis dalam Sahih Bukhari. Kemudian ada satu kelompok Quraisy duduk dalam majlis mereka di andiyatihim, di kelab yang mereka selalu berkumpul. Idh qala qailun minhum Lalu ada seorang menyebut kepada mereka, "Ala tanzuruna ila hadzal mura'i ayyukum yaqumu ila jazuri ali fulan." Kamu tak tengok tu orang yang duk suka menunjuk tu, kata kat Nabi mura'i. Dia kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menunjuk-nunjuk dengan amal Kamu tak tengok tu orang tu yang menunjuk-nunjuk tu, ada tak siapa-siapa yang boleh pergi ke jazur ali fulan, pergi untuk ambil kotoran yang ada di satu tempat. Nah, yang milik fulan bin fulan fayamadu ila damiha wa farasiha wa salaha fayaji'u bihi hatta idha sajada wada'ahu bayna katifai biambik tai biambik dengan darah biambik dengan perut-perut yang dibuang kemudian nanti letakkan di atas belakang dia ketika dia sujud siapa boleh buat famba'atha ashqahum abu jahl dan riwayat ini sebut abu jahal sebagai riwayat lagi menyebutkan uqbah ibnu abi muaid orang yang sama Nah. Falamma sajada wada'ahu baina katifaihi. Ketika Nabi sujud diletakkan oleh Abu Jahal. Dalam riwayat ni. Riwayat sebut Uqbah bin Abi Mu'ayth meletakkan di belakang badan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan salah jazur. Maksudnya perut-perut daripada kambing ataupun binatang yang telah disembelih oleh mereka najisnya darahnya dan seumpama diletakkan di belakang badan Nabi sallallahu alaihi wasallam Wasabat al-Mustafa Sallallahu alaihi wasallam Nabi tetap duduk dalam keadaan sujud Karena Nabi tidak tahu pada waktu itu Bi khususi ma wadah Apa yang diletak di belakang badan Nabi Sallallahu alaihi wasallam Dan juga disebut oleh al-imam Iraqi Wa innama lam yungqal annahu a'ada Tak dinukilkan pula daripada riwayat Bahawa Nabi mengulang semula solat tersebut Kenapa? Li'annahu kana nafla Karena solat tadi solat sunat Falamma ra'au zalika dhahiku hatta mala ba'dhum ala ba'd. Bila mereka melihat peristiwa tadi Nabi tak bangun daripada sujud tadi dengan lama disebabkan kerana diletakkan perkara tadi dan Nabi pada waktu itu duduk tetap dengan sujudnya tidak bergerak maka pakat gelap ramai-ramai sampai terbahak-bahak dan jadi yang panggil apa pakat mala ila ba'dhim maksudnya ni pakat condong badan letak atas bau kawan-kawan ni -kawan. -kawan ini, apa? Macam orang gelak terbahak-bahak tu lah. Sama-sama kawan-kawan duduk sebelah-sebelah. Pakat sonok. Fa'akhbarat bihi Fatimatu. Atau fa'ukhbirat bihi Fatimatu. Dikhabarkan kepada Sayyidatuna Fatimah. Wahia juwayriyatun fa'akhbalat tas'a. Maka dikhabarkan berita tadi kepada Sayyidatina Fatimah. Ukhbirat bihi Fatimatu. Juwayriya, Wahia juwayriyat. Beliau masih lagi sagirah. Kecil lagi. Tutup. Sayyidatina Fatimah. Fa'akhbalat tas'a dan beliau terus berlari pergi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam di Masjidil Haram wa sabatal mustafa sallallahu alaihi wasallam sajidan hatta alqathu anhu maka nabi tetap sujud sehinggalah sayyidah fatimah yang membuang kotoran di belakang badan nabi falamma qada salatahu qal bila habis mayang dan ni waktu ni sayyidah fatimah maki kelompok tersebut celaka kamu, kamu nah dia kelompok celaka kata buat macam ni kepada kepada ayah aku pada Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bila Nabi selesai semayang, Nabi bangun. Nabi baca doa. Allahumma alayka bi Quraisy. Ya Allah jatuhkan hukumanmu kepada Quraisy. Allahumma alayka bi Amr bin Hisham. Nah, ini kenapa Nabi khususkan? Karena Quraisy banyak banyak kelompok Quraisy. Ada Quraisy yang baik dan ada Quraisy yang jahat. Maka Nabi khususkan sebutan tadi Quraisy yang dimaksudkan. Allahumma alayka bi Amr bin Hisham, Wahua Abu Jahal. Allahumma alaika bi Utbah bin Rabi'ah wa Shaybah bin Rabi'ah wal Walid bin Uqbah wa Umayyah bin Khalaf wa Uqbah bin Abi Mu'ayn wa Umarah bin Al Walid Nabi sebut satu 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 nama mereka fa qutilu kulluhum tengok kesemua mereka yang disebut nama, nama oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam semuanya mati yauma badrin illa Umarah semua mati pada perang badar dan Nabi tunjuk satu persatu tempat dia akan mati di badar Sini tempatnya Abu Jahal akan mati. Sini tempatnya Uqbah bin Abi Mu'in akan mati. Dan Uqbah ni orangnya apa ni, orang panggil apa, uh, Umayyah. Umayyah kan Uqbah yang badan dia gemuk. Dia punya gemuk ni Uqbah ni, Uqbah. Uqbah ni gemuk orang dia. Dia punya gemuknya sampai kalau tau dalam Qalibil Badr, dalam telaga badar tu dia tak boleh masuk. Terlekat dekat pintu telaga. Ibu Rahman. Ada lagi hak sakan lagi lah. Maksudnya, tok lain tu tu terdekat kat ni. Tak boleh nak masuk. Jadi buat macam mana? Diambil, dikerak badan dia, dilempak dalam sana. Ini balasan kepada orang-orang yang jahat dan luar biasa penentangan mereka terhadap Nabi SAW. Tak ada sebab. Nah, tak ada sebab. Sebab tu orang kadang-kadang musuh dengan seseorang ni kadang tidak ada sebab. Kita pun heran kadang-kadang. Ada orang tak pernah kenal, tak pernah jumpa tak tak pernah tak pernah apa pun tiba-tiba ya dia tak suka dekat kita ha tak, tak kata lucu ke tiba ya, ni ni main mana ni pak long ni ni nah tak tak dia ada perangai tu ha suka bermusuh dengan orang tak ada kerja sonok-sonok tadi sonok. nah, dia tu dia jangan ada perangai tu perangai tu semua perangai uqbah ibni abi muaid nah perangai abu jahal jadi Maka semua mereka mati pada perang badar. Illa Umarah. Kecuali Umarah. Macam mana Umarah mati? Mata bi ardil Habsyah. Nah, Umarah mati di negeri Habsyah. Ala asyari qatlatin. Macam mana dia mati? Hari ini dengar cerita Umarah mati macam mana? Buruk. Paling buruk Umarah. Dia mati macam mana? Fa innahu rawada najashi. Punya jahatnya Umarah. Dia pergi ke Habsyah. Di Utopia. Dia buat apa? Dia pergi goda bini Najasyi. Permaisuri. Dan lagi dia pergi mengorak permaisuri. Orang ni kemah pada orang ni. Warah ni orang segak. Nah, Dan bila dapat tangkap, dan diketahui dia menggoda isteri kepada, permaisuri kepada Najasyi, fa'amara sahiran, maka Najasyi mengarahkan kepada, Najasyi masa ni tak masuk Islam lagi, mengarahkan kepada tukang sihir, fa'nafaqa fi ihlilihi maka tukang sihir buat apa tiup pada lubang zakarnya jangan tiup dalam lubang zakar bukan pi tiup kat lubang zakar ada depan-depan tu no. nama pun sihir jadi diambillah lah apa-apa aku -apa nah macam bentuk zakar tu lalu ditiup boleh tukang sihir tukang sihir masuk dalam lubang zakar tu jadi apa lepas tu min sihrihi wa tawahhasha lalu tu jadi gila jadi macam binatang Umarah jadi macam binatang wasara ma'al bahaim hatta mata fi khilafati Umar. Dia jadi macam binatang lepas tu. Duduk dengan binatang. Nah, duduk merangkak dengan binatang, tidur dengan binatang, jadi jatuh. Sampai mati pada zaman Sayyidina Umar Ibnu Al-Khattab radhiyallahu taala anhu. Tu mati bila? Mati zaman Sayyidina Umar. Bayang sepanjang tempoh tu daripada zaman di Ethiopia di Habsyah sampai Nabi wafat Sampai zaman Sayyidina Umar, dia tak mati lagi. Mati pada zaman Sayyidina Umar. Tersiksa dia menjadi binatang. Ini akibat apa ni? Akibat menghina dan mempermainkan Nabi SAW. Faham? Ini nama-nama nama-nama besar. yang dipanggil celaka-celaka besar ni. Amru bin Hisham. Siapa dia? Abu Jahal. Utbah ibn Rabi'ah. Shaibah ibn Rabi'ah. Walid ibn Uqbah. Walid bin Uqbah. Ini apa ni Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad uh, Rasanya anak kepada Uqbah uh, ibn Abi Mu'id Umayyah ibn Khalaf Uqbah ibn Abi Mu'id Dan Umarah ibn Walid Semua ni orang-orang yang Dicelakakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Ada seorang lagi yang juga bermusuh kuat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam yaitu namanya Nama apa? An-Nadr Al bin Al-Haris. Nadr bin Al-Haris. Ini antara syadidul adawah wal iza li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau ah, beliau belah Pak Long ni Nadr bin Haris ni kalau Nabi datang duduk dan Nabi menyebutkan tentang Allah dan Nabi memberi inzar kepada kaum Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada terkena dengan umat yang terdahulu hukuman ataupun azab seperti umat terdahulu, maka selepas Nabi bangun, dia akan pergi ganti majlis itu. Dia kata, Ana wahadithukum ahsana min hadithi. Nak tak? Aku cerita kepada kalian dengan cerita yang lebih hebat daripada hak dicerita oleh Muhammad tadi. Summa yuhadithuhum qasasa muluki faris wa akhbarihim wa akhbarahum. Lalu dia pun cerita pasal raja-raja Parsi. Cerita pasal sejarah-sejarah raja Parsi. Apa oh, yang syoknya ni. Ya kulu bima za Muhammad ahsana hadisan minni. Nah, apa yang lebihnya Muhammad tu? Sampai kamu pergi dengar ucapan dia. Ni, dengar aku cakap ni. Kata dia. Aku cakap ni cerita pasal sejarah raja-raja Parsi dulu. Dan duk cerita tu, sampai kesudah tak jadi raja. Nah, Hak duk pulun cerita pasal raja-raja tu. Dia sampai kesudah tak jadi raja juga. Nah. Bengok. Dan yang paling teruk sekali, inilah Fir'aun Hadhil ummah. Siapa Fir'aun hadihil ummah Abu Zar? Kalau Nabi sebut Fir'aun hadihil ummah Fir'aun bagi umat Nabi siapa dia? Siapa dia Muhammad Abu Nur? Hang kenai Tukang Qasidah Dan tu tukang geng main gendang Itu tu je ha? Azmi Yang tu hang kenai Tak kenai no? ha. lah Ya, Siapa dia? Firaun hadhihi ummah nama apa Yunus Hai guys. Apa dia? Hamzar tiba. Apa dia? Hang bagi mulut hang tu kalau sebut, bagi orang tahu kata hang sebut apa. Ah, ha, Abu Jahal. Bagi nampak. Abu Jahal. Abu hah. Dia tu. Abu, ha sudah. Abu hah. Abu Jahal. Abu Jahal. satu hari dia pernah datang bawa batu untuk dia lempar kepada Nabi SAW dan waktu tu Nabi sedang sujud. Dia nak bunuh Nabi. Dia ambil batu, dia bawa nak lempar atas kepala Nabi SAW. Bila mana dia datang kepada Nabi, dia nak lempar batu. Tadi tiba-tiba dia patah balik ke belakang. Jadi meruban, jadi terketak. Batu peganglah. Tapi terketak-ketak, patah balik. Sampai tangan dia jadi kering, Sampai terjatuh batu tu sendiri daripada tangan dia. Maka orang tanya kepada dia, apa kena kepada kamu? Tadi bukan main lagi kamu nak baling batu lah apa semua sekali, tiba-tiba kamu ketak macam ni. Tengok, saya Rasul tak ada apa pun. Nabi Muhammad tu dah sujud waktu tu. Tak ada apa. Kata dia, A'uridhali fahlun minal ibil. Datang kepada aku seekor unta besar jantan. Wallahi kata dia, Ma ra'aitu mislaha matihi wala qasratihi. Wala anyabihi li qattu aku tak pernah tengok unta sebesar tu tengkok sepanjang tu dan gigi taring sebesar itu dalam dunia tak pernah aku tengok dia kata nah pernah tengok apa ni nama apa uh, Irfan unta sebesar tu pernah tengok Akhirudin pernah tengok unta sebesar tu dia <laughs> ada sejarah unta orang baru ni kami pergi ke ke Mesir baru ni. Tak ya, faham. Ramai berkat tanya di Mesir tak ada iklan pun pun memang tak ada iklan pun. Mesir tak ada iklan. Mesir ni tujuh-tujuh ya. Siapa nak pergi Mesir? Cerita aku dalam dalam ni dah. Penuh satu bah. Ha? Kalau buat iklan rasa mungkin jadi sepuluh bah. Jadi apa ni ha, tak apalah cerita pasal unta tu jadilah tu. Hmm. Anak saya lah, Aish Mariam, dia tak ingin nak naik unta. Oh. Orang lain mau pakai naik kereta kuda aja dekat piramid tu, dia pulun nak naik juga unta. Saya ni bukan tak tak tak, tak ni cuma tak apa nak bani lah eh, unta ni. Unta ni dengan taring besar. Unta taring ni besar kalau di Mesir, kalau dijual di belakang Sena Hussein, ada pada kata unta, ada kata gigi harimau, gigi harimau tu, ah, gigi singa, tu bukan singa lah, tu gigi unta. Gigi dia macam gigi singa. Tajam. Panjang. Ha? Unta dia ada taring. Eh, saya nak teringat gigi dia tu yang tak pernah bani. Eh, dia tokak aku lagi. Dia yang berdosa lah. Kan? Dia tak tahu dia tokak siapa. Kan? Saya alhamdulillah <laughs> tak nak apa aku lah. Jumlah seriau lah sebab unta tu mengamuk tiba-tiba disebabkan kerana ada seorang, satu unta tu dinaiki oleh dua orang. Ha. Dua orang pula besar-besar dah. Ha. Baik. Dengan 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 ucapan kata apa ni? Kami naik tu sebab duit tak ada. Jadi kami share dua orang. Ha. Eh, unta tu mengamuk lah sekali. Ha, tu cerita unta tu berlaku di sini Irfan lah. eh, ingat tak unta tu apa naik lah. Mengamuk. Lah, kan. Ha. Baik. Jadi unta ni besar dan tak pernah dilihat dan kata Abu Jahal dia kata apa? Faham ma an yakulani. Unta tu nganga mula nak makan aku lah. Maka sebab tu aku lari ke belakang dan ketak-ketak dan pucat besi. Ha ni yang berlaku kepada Abu Abu Jahal. Ha apa ni Abu Jahal? Naam. Nama apa Abu Jahal? Ha? Apa dia Abu Jahal nama dia tadi? Amr bin Hisham. Amr bin Hisham. Baik. Jadi Nabi SAW diuji oleh Allah Subhanahu wa taala tidak pernah seorang pun diuji. Maksudnya di sini apa dia? Semakin tinggi kecintaan Allah Subhanahu wa taala terhadap seseorang maka semakin kuat ujiannya. Makin kuat ujiannya. Dan la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah Ta'ala tidak akan memberatkan seorang tadi dengan perkara yang dia tidak mampu. Ha. Jadi, baginda Nabi SAW adalah yang paling dikasihi oleh Allah. Ia tidak ada istilah. Nah, ha. Kalau ketika mana orang tadi diuji, bermaksud dia dibenci pada waktu itu. Tidak. Boleh jadi. Untuk kafarah kepada dosa. Untuk tingkatkan darjat di sisi Allah Ta'ala.